中啊，安静又中啊，哇，第一个一个 ，OK， 姑妈不了吗？姑妈 ，Felix 不了吗？哇，你不散，你？OK， apa tu? Kerapu belum nampak. Wah lama. Angkir. Letih. Kuat apa tu? Wah, ini besar le. Ni black sir, so pun jing lah, Han Jing. Han Jing leh. Han Jing ah. Wah, kena lah.啊，上了啊你，是搬了什么？是搬了？有办法吗？啊 ，Felix， 啊，谁去帮他一下？再帮忙，很贵啊。有没有不？不弄难吧？很贵啊，多少人呐？My God, Bush, monster, woi, ah, cemen cong ah, wah, Mr. Sarah kena, okay, Kuma, masuk Kuma, Kuma mana, Kuma, woi, Kuma, yo mana tu big Kuma, woi, ask Kuma.Ada, ada, ada, ada. Ada, lagi. Teman. Oh, angkut. Wah, besar oh ni. Oh yo. Oh yo. Oh yo. Lu, lu mau main ya kan? Betul ga? Betul kan main ya lu. Oh.Kau tun lah. Kau tun lah. Eh.再放下少，打開。Nanti ya, topi wapta. Oh, tak nampak lu main muka.Joran pun merah, baju pun merah. Ah. Lepas tali ke si? Yang tahu isi. Oh. Tersesat dah hampir
เก่าทุกคนนะมั้ง